Assalamualaikum warahmatullahi. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fadhkuruni adhkurkum washkuruli wa la takfurun. Maksudnya, maka ingatlah kepadaku, yakni kepada Allah. Nescaya aku akan ingat kepadamu. Dan bersyukurlah kamu semua kepadaku, dan janganlah kamu kufur akan nikmatku. Alhamdulillah, para sahabat yang saya kasih sekalian, pagi ini kita menyambung semula kita punya kuliah yang 3 siri yang lalu kita membicarakan berkait dengan 4 bulan-bulan haram. Masih ingat 4 bulan-bulan haram? Bermula dengan Zulqa'dah sekarang. Nanti masuk bulan Zulhijjah. Masuk tahun baru lagi 1 bulan sebab dia berturut-turut, Al-Muharram. Kemudian 6 bulan berikutnya ada lagi 1 bulan Rajab. Itu kita sebut sebagai 4 bulan-bulan haram. Rujukan dalam surah Taubah dan apa yang disebut oleh Nabi SAW. Ingat, dalam bulan-bulan haram ini ialah bulan di mana kalau kita melakukan maksiat, maka dosa kita jadi lebih besar. Ini kena faham betul-betul ni. Bukan jadi dosa besar. Dosa jadi lebih besar kalau kita buat maksiat. Kalau kita buat taat, maka pahalanya pula menjadi lebih besar. Maka ambillah kesempatan kita dalam bulan-bulan haram ini, khususnya sekarang Zulqa'dah, nanti diikuti bulan Zulhijjah, bulan di mana adanya ibadat korban, kan? Maka kita betul-betul berebut. Di sana ada amalan-amalan. Kita nak buat apa? Apa yang kita nak buat ni dalam bulan-bulan yang haram, bulan-bulan mulia, bulan-bulan terhormat ini, yang pahalanya berlipat. Maka kita bawa satu tajuk, amal-amal yang dibanyakkan oleh Rasulullah SAW. Yang ni kita dah sebut, antara amal-amal yang dibanyakkan salam itu ialah banyakkan zikrullah, ingat Allah. 2, banyakkan tilawatul Quran. 3, banyakkan istighfar, memohon keampunan kepada Allah. 4, banyakkan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. 5, banyakkan zikrul maut, ingat mati. 6, banyakkan memberi sebar salam. 7, banyak melazimi majlis ilmu Islam. 8, banyak berdoa, bermunajat dan mengadu hal kepada Allah. Semalam saya dah sebut ni mengenai zikrullah, ingat kepada Allah. Zikrullah, ingat kepada Allah. Kita dah sebut semalam. Ingat kepada Allah, kita hendaklah senantiasa dalam hidup kita ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Bila kata ingat pada Allah itu, senantiasa kita punya percakapan kita, kita punya perbuatan kita, semualah. Bila kata perbuatan tu banyaklah, berkait dengan ekonominya, berkait dengan politiknya, berkait dengan sosial masyarakat, semua dalam dalam skop kita taat kepada Allah, ingat kepada Allah. Yang pertamanya yang dikehendaki dalam zikrullah ini ialah kita naklah ingat banyak pada Allah. Banyak kita ingat pada Allah. Seorang Muslim bukan hanya disuruh zikrullah, ingat Allah, tetapi banyak ingat kepada Allah. Kita panggil dia zikran kathira. Kathir makna banyak-banyak. Bukan ingat saja, biar banyak ingat Allah. Ingat Allah dalam semua keadaan. Sama ada waktu kita berdiri. Berdiri ni kita buat kerja. Waktu kita duduk, rehat. Dan akhirnya baring, kita tidur. Sebagai kita menyahut seruan Allah. Antara ayat-ayatnya yang semalam saya baca ada kesilapan tu, saya baca wa ala junubikum. Ya, dia sebenarnya wa ala junubihim. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Siapa orang-orang yang disebut manusia-manusia yang mempunyai akal fikiran. Siapa itu? Mereka ini senantiasa menyebut. Bila sebut di mulut, bila ingat di hati, sentiasa menyebut nama Allah. Ingat kepada Allah waktu berdiri, waktu duduk, dan semasa mereka berbaring, mengiring, mereka ingat kepada Allah. Makna apa dia? 24 jam kita ini dalam satu skop lingkungan. Lingkungan mana? Kita ini betul-betul bulat ingatan kita kepada Allah. Bila orang ingat pada Allah, dia tak buat maksiat pada Allah. Habis kalau ada maksiat juga, masih lagi kita ingat pada Allah. Cepat-cepat kita beristighfar, memohon keampunan kepada Allah. Sahabat sekalian, di sana ada ayat Quran yang menyebut supaya kita ingat pada Allah banyak. Ya ayyuhalladzina amanu zkurullah Zikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Wahai orang-orang yang beriman. Wahai orang-orang yang beriman, untuk bersyukur kepada Allah, ingatlah serta sebutlah nama Allah dengan ingatan serta sebutan yang sebanyak-banyaknya. Cuba sahabat-sahabat tengok dalam slide itu. Ni terjemahan ni bukan saya punya terjemahan ni standard punya terjemahan. Dia sebut dua perkataan. Ingatan dan sebutan. Dua-dua sekali. Kalau sebut tak ingat, tak jadi. Ingat, bagus dah. Tapi tak sebut di mulut, tak jadi juga. Macam kita solat lah. Sebut di mulut kita, ingat di hati kita. Dan bertasbihlah kamu kepadanya pada waktu pagi petang. Nanti kita akan lihat ada tasbih. Ada zikir-zikir Nabi pagi, zikir-zikir petang. Semua ni kita akan belajar. Pasal kita nak jadi manusia yang dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Saudara Azman Mahani, lama tak jumpa lah. Ada. Saudara Rawi ni daripada Kemboja. Salah satu tempat yang akan kita buat ibadat korban. Jadi ingat kepada Allah, ingatan mana?
biar banyak kita ingat kepada Allah. Zikran katsira. Sama juga apa yang disebut dalam ayat yang berkait dengan berkait dengan solat Jumaat. Sama juga Allah Ta'ala sebut kepada kita supaya kita senantiasa banyak mengingati Allah. Ini ayat Jumaat. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah wa dharul bai' dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wahai orang-orang yang beriman, apabila diserukan azan untuk mengerjakan salat pada hari Jumaat, maka serulah kamu untuk zikrillah, ingat pada Allah. Dia tak kata segera solat Jumaat dah. Segera ingat pada Allah. Wazarul bai' dan tinggallah segala urusan jual beli. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Setelah kita selesai sembahyang, cuba tengok Allah ajar kita. Fa idza qudiyatis salah fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha katsira la'allakum tuflihun. Tengok yang tulisan merah itu. Wadhkurullaha katsira. Ingatlah akan Allah banyak-banyak dalam segala keadaan. Ingat pada Allah dalam semua keadaan. Kita senang, kita susah, ingat pada Allah. Kita sihat, kita sakit, ingat pada Allah. Jangan buat maksiat pada Allah kalau bahasa mudahnya. Jangan buat maksiat dengan mulut. Ingat pada Allah, jangan buat maksiat dengan mulut. Itu makna zikrullah. Jangan buat maksiat dengan tangan, dengan kaki kita. Maka itu maknanya senantiasa kita dalam keadaan kita ingat kepada Allah banyak-banyak. Dalam segala keadaan. Waktu senang, waktu susah, waktu kaya, waktu apa, waktu kita waktu kita ada kuasa, waktu kita tak ada kuasa, waktu kita jadi ketua, waktu kita jadi orang biasa, apa saja dalam keadaan kita sentiasa zikrullah, kita ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ingat kita senantiasa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sahabat sekalian, sekarang apa perkara yang kita nak buat itu? Apa perkara yang kita nak buat? Khususnya dalam bentuk zikir ini, zikir lisan. Apa yang kita nak buat? Saya pergi terus pada pagi ini sebab kita hanya mengambil masa dalam 20-30 minit saja. Ini zikir-zikir terbaik Rasulullah. Zikir-zikir terbaik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan tengok situ, dia tulis az-zikrul awwal al-iktsar min qaul la ilaha illallah. Az-zikrus tsani, ni zikir lidah. Zikir yang kedua, al-iksar min qaul subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Kemudian yang ketiga, yang keempat, yang kelima, yang keenam, bawah itu. Jadi pagi ini saya nak ambil yang atas sekali itu, zikir yang pertama, kemudian zikir yang bawah sekali itu, zikir yang keenam. Hak bawah sekali apa? Az-zikrus sadis al-iksar min qaul la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Pagi ini kalau kita boleh balik dua ini dah cukup lah. Satu apa dia? Perbanyakkan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Macam mana zikir la ilallah ini adalah zikir yang terbaik. Ketahuilah bahawa berzikir la ilaha illallah dengan hati yang bersih ikhlas akan dibukakan pintu-pintu langit. Ini kehebatan ini. Ini menunjukkan tingginya kedudukan kalimah la ilaha illallah di sisi Allah. Dengan syarat menjauhi dosa-dosa besar. Subhanallah. Di mulut kita ni, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Di sana ada hadis Nabi yang menunjukkan kepada kita mana-mana hamba Allah yang mengucapkan la ilaha illallah penuh keikhlasan kerana Allah, dibukakan baginya abwabus sama, yakni pintu-pintu langit. Pintu-pintu langit terbuka. Selama mana syaratnya tu ada. Apa syaratnya? Selama mana dia menjauhi dosa-dosa besar. Kita akan dapat keampunan dosa di sisi Allah. Dapat rahmat daripada Allah. Kasih sayang daripada Allah. Kalau kita benar-benar menyebut kalimah la ilaha illallah. Sahabat sekalian, itu satu. Kita nak memperbanyakkan kalimah la ilaha illallah. Saya tak bacalah. Hadis Nabi ni banyak berkaitan dengan la ilaha illallah dan segala kelebihannya. Dengan segala kelebihannya. Cuma Nabi pesan kepada kita, kalau kita nak memperbaharui kita punya iman kita, Nabi sebut jaddidu imanakum. Faqalu kaifa ya Rasulullah? Qala akthiru min qawli la ilaha illallah. Hendaklah kamu sekalian, kata Nabi, memperbaharui iman kamu. Mereka bertanya, ya Rasulullah, bagaimana caranya kami hendak memperbaharui iman kami? Kita nak refresh, bagi segar sikit iman kita ni. Bagi segar, bagi gagah. Jadi kalimah inilah yang banyak. Kalimah mana? Kalimah Nabi kata, aksiru min qawli la ilaha illallah. Bagi sahabat sekalian, banyakkan kalimah ni. Kalimah mana? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nak tidur? Inilah kalimah terakhir dia. Nak tidur. Nanti satu masa saya ambil tajuk adab-adab untuk ke tempat tidur. Macam mana kita nak tidur? Apa nak baca ayat mana? Kita akan sebut nanti. Cuma dalam waktu yang singkat ini, kita tidur kalimah terakhir kita setelah istighfar segala benda, baca ayat kursi, baca 2 surah terakhir, ayat terakhir surah Al-Baqarah. Ni kalimah ni yang terakhir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalimah Allah tu yang sebut Allah, Allah, Allah. Panjang. Kena paling tidak 2 harakat ujung itu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Itu 2 harakat. Ataupun disebut 1 alif. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sehinggalah kita tidur dengan kalimah tadilah. Akhir sekali, ada lagi satu yang Nabi buat zikir pagi. Zikir ini kita kena siapkan dia 100. Setiap hari siapkan dia 100. Saya terus ke depan sebab yang saya nak akhirkan di situ. Nanti kita akan
sambung balik ini. Bahagian ini kita akan sambung balik. Bahagian mana? La ilaha illallah. Cuma untuk ke depan sikit ini, supaya dapat beramal terus. Inilah kalimah tahlil yang terbaik. Nanti maghrib nanti kita akan sambung dengan tahlil la ilaha illallah ini. Cuma yang paling baik dalam kalimah tahlil ini, tahlil itulah la ilaha illallah, itu kita panggil tahlil. Kalau alhamdulillah, nama dia tahmid. Kalau Allahu akbar, nama dia takbir. Itu. Ini tahlil. La ilaha illallah. Maka di sana ada yang terbaik. Kalau dapat kita habiskan setiap hari, setidak-tidaknya pagi yang paling baik. Tak dapat habis pagi, kita buatlah sebelum tidur malam, cukupkan dia. Usahakan dia. Saya pun sama juga. Hak mana? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd, La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sahabat sekalian, pagi ini kita habis itu dulu. Nanti kuliah maghrib nanti, online, live nanti pukul berapa? Pukul 8. Pukul 8, 1 minit malam. Kita akan sambung terus sini. Hak mana? Kelebihan zikrullah, zikir dengan lafaz la ilaha illallah. Yang ni nak tunggu malam ni dah habis 100 nanti. Jadi yang ni yang terbaik. Ada hadisnya. Malam kita sebut nanti insya-Allah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Inilah yang terbaik. Allahu akbar. Ini yang terbaik. Buat amalan. Dia punya fadilah, kelebihannya memang disebut dalam hadis Nabi yang sahih. Cuma tu sahabat pegang ini dulu. Ambil ini dulu. Sebab nak bawa sampai ke malam nanti itu panjang. Jadi tuan-tuan buat zikir pagi. Nabi buat ni. Saya cerita ni yang Nabi buat. Yang kita pun kena buat. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Berapa banyak nak baca? 100 pagi. 100 kali Nabi baca. InsyaAllah saya sendiri akan buat. Dan sahabat-sahabat yang lain, kita semua akan pakat buat semua. InsyaAllah. Ramai sahabat-sahabat pada pagi ini yang melihat kita ini, yang ada kesempatan, terima kasih banyak kepada saudara Kamarudin, saudara Haji Sahimi, semualah, ada anak-anak saya pun ada juga tu. Ya sahabat sekalian, kita berhenti sekadar itu. Nanti pagi nanti kita akan bukan pagi, maghrib nanti kita akan sambung lagi. Kita akan sambung di mana? Kita akan sambung pada bahagian zikrullah, ingat Allah atas kalimah la ilaha illallah. Kita akan sambung di situ nanti insya-Allah. Mari kita sama-sama menangguhkan kita punya sama-sama kita menangguhkan kuliah kita ini dengan sama-sama kita membaca tasbih kafarah. Ini pun ada kelebihan dia. Kita akan sebut hadis Nabi nanti. Dan juga suratul Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pada semua. Sebar-sebarkan supaya kita semua dapat pahala yang terbaik insya-Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih.